Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Alhamdulillah syukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kerana dengan limpah kurninya kita sekali lagi dapat bertemu Di dalam majlis bicara ilmu Sekaligus memberi kita ruang dan peluang Untuk memartabat, memperkasa dan memperhebatkan lagi Tradisi intelektual yang telah sekian lama diterokai oleh pihak Akhbar Asin Harian. Dan untuk itu kita mengucapkan terima kasih dan tahniah kepada pihak penganjur yang dapat mempertemukan kita uh, pada hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, seperti biasa bicara minda sebagaimana majlis-majlis serupa yang telah diterokai oleh Sin Harian akan memberi tumpuan pada tajuk-tajuk popular semasa yang kadang-kadang turut mengundang kontroversi termasuklah isu hudud yang akan kita perkatakan uh, pada hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan, sebelum kita berlabuh, sebelum kita berlabuh mendengar ucapan daripada tamu khas kita, biarlah saya membuka tirai dengan membuat suatu pengamatan yang serengkas ringkasnya Dalam tiga ayat saja Perbahasan mengenai hudud Yang melibatkan banyak pihak Muslim dan bukan Muslim Malaysia dan antarabangsa Menjelaskan suatu bentuk pendidikan Islam Yang sedang berlangsung di negara ini Setelah rakyatnya Masyarakatnya begitu lama Mengetahui hudud Sekadar daripada al-Quran dan hadis daripada pengalaman bapa buah negara Arab dan uh, dari segi sejarah yang dicungkil dari semasa ke semasa itu ayat pertama panjang sikit adapun bagi PAS yang telah terlibat dalam usaha penguatkuasaan Islam pelaksanaan dan pengamalannya di persada politik tanah air semenjak lebih daripada 50 tahun yang lalu yang telah terheret sama dalam perjuangan tersebut telah akhir-akhir ini berkedudukan mengukir wajah baru mercu tanda baru dalam bentuk kanun jenazah jenayah syariah yang kanun jenayah, jenayah syariah kedua yang dibentangkan di Kelantan pada tahun 1993 diikuti kemudiannya pada tahun 2004 dalam dewan undangan Terengganu dan tidak lama lagi insya-Allah dalam bentuk pengenalannya sebagai rang undang-undang perserian dan sebagainya sekaligus melenyapkan benteng-benteng psikologi dan segala halangan kerana ekoran daripada itu nampaknya amno juga turut teruja sehingga barangkali tidak lagi wujud hudud PAS tetapi juga hudud amno dan PAS yang tinggal barangkali hanyalah hudud Mahathir Muhammad itu ayat kedua penuh dengan daretan komanya dan ketiga pengenalan dan perjuangan melaksanakan hudud ini telah mengundang Berbagai reaksi dan respon terdiri daripada mereka yang merasa teruja dengannya, disebabkan ia ada sebahagian daripada tuntutan Islam, hak Allah yang perlu dipenuhi. Terdiri juga daripada mereka yang menentang habis habisan, kerana merasakan ia berlawanan dengan hak asasi manusia, idea permodernan Barat ataupun kerana ketakutan tindakan-tindakan hukuman ke atas mereka di atas segala rompakan harta yang telah mereka lakukan dan terdiri juga daripada mereka yang memasang berbagai helah dengan mengatakan bahawa ketiadaan parasarana ketiadaan pakar dan sebagainya bangkali boleh membantu pelaksanaannya dan terdiri juga daripada mereka yang memasang helah dengan sebab Berbagai sebab-sebab yang lain sekalipun di hati sanubari mereka itu ialah perasaan untuk menentang uh, apa yang disebut sebagai hudud sendiri dan akhir sekali terdiri juga daripada mereka yang merasakan ada ruang dan peluang lain lagi yang perlu diterokai dalam usaha mengutarakan hudud ini dan sebagainya jadi begitulah kesimpulan yang dapat kita buat dan sebahagian daripada landscape perbahasan ini ialah watak wajah dan wawasan berhubung dengan persoalan jenayah dari sudut Islam ini ialah kepimpinan PAS sendiri dan salah seorang daripadanya tidak lain dan tidak bukan ialah tamu kita hari ini iaitu Yang Berhormat Tuan Guru Datuk Seri Abdul Hadi Awang dan saya kira saya tidak perlu membuat pengenalan panjang lebar mengenai dirinya kerana kita sedia mengenalinya apatah lagi baru-baru ini beliau telah diangkat sebagai timbalan presiden persatuan ulama seluruh dunia jadi insyaallah dalam kesempatan seterusnya kita akan mendengar kupasan daripada beliau mengenai hudud dari perspektifnya dari kacamatanya dan selama untuk selama lebih kurang 45 minit hingga 1 jam dan sesudah itu Barulah baru kita akan ajukan pertanyaan-pertanyaan Berhubung dengan uh, tajuk yang dimaksudkan Jadi saya dengan segala hormatnya Mempersilakan Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang Selaku Presiden PAS Untuk mengketengahkan persoalan ini Hujah-hujah di belakangnya Dan bagaimanakah usaha-usaha yang seharusnya dilakukan Bagi memperkasakan فلقصاناً حدود yang dimaksudkan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسول الله ala alihi wa sahbihi wa man wala Kita berbahagia pengacara penjelis Profesor Datuk Muhammad Bakar Ahli Lembaga Pengarah Karangkrab dan Sinaharian yang menganjurkan penjelis ini. Hadirin hadirat semua yang hadir Pertama-tama saya ucapkan terima kasih Kepada pihak Sina Harian Karangkrak Yang menganjurkan majlis yang sangat bermakna Perbincangan tentang hudud Merupakan salah satu daripada Syariah Islam mestilah mukaddimahnya kita memahami terlebih dahulu Islam itu sendiri yang berbeza dengan agama lain yang tidak boleh ditakrifkan sebagai agama sahaja ataupun religion mengikut pahaman orang-orang barat Islam adalah adil Yang tercakup di dalamnya Seluruh aspek Naluri ataupun fitrah Sifat semula jadi manusia Dalam hubungannya dengan Allah Hubungannya dengan dirinya sendiri Hubungannya dengan masyarakat manusia sendiri Hubungan dengan alam sekeliling hubungan dunia sehingga akhirat. Maka Islam itu termasuk di dalamnya akidah, syariat, akhlak dan nizam ataupun sistem yang berkaitan dengannya. Dalam syariat itu pula termasuk di dalamnya ibadat, munakahat ataupun kekeluargaan, jinayah, muamalat politik ekonomi sosial dalam aspek syariat itu pula khusus bagi pemerintahan negara di dalamnya meliputi segala undang-undang bermula daripada perlembagaan sehinggalah undang-undang yang berkaitan dengan pemerintahan negara keluarga muamalah jenayah dalam negara dan antarabangsa hudud adalah salah satu daripada undang-undang jenayanya bila bincang tentang hudud tidak boleh bincang hudud sahaja ada kaitan dengan akidahnya dengan keluarganya dengan syariatnya dengan masyarakatnya dan segala aspek kehidupan manusia hudud adalah salah satu daripada tiga jenis undang-undang jenayah Islam yang dinamakan kisos, hudud dan takzir. Di mana undang-undang ini untuk memelihara lima rukun bagi kehidupan manusia, yaitulah agama, Nyawa, akal, keturunan dan harta benda Di sana ada perkara yang berkait dengan Hak Allah subhanahu wa ta'ala Dia cerahkan, ditakrifkan dia, dia begitu Iaitulah berkait dengan kepentingan Sifat, maruah dan pula jadi manusia Yang dikurnia oleh Allah ta'ala yang kedua berkait dengan hak manusia Hudu adalah perkara yang berkait dengan hak Allah Ta'ala Di mana kalangan ulama bersepakat Saya ambil perkara yang bersepakat sahaja Di mana bila kita menggubal undang-undang jenayah Kelantan Dalam perkara hudud Walaupun dalam undang-undang itu kisah hudud dan ta'zir oleh kerana tajuk hudud saja kita ambil enam perkara yang tidak ada khilaf di kalangan ulama iaitu lah yang berkait dengan redah murtad untuk menjaga agama bagi orang Islam saja yang berkait dengan akal iaitu lah hukuman yang berkait dengan meminum arak yang berkait dengan keturunan zina dan khazaf yang berkait dengan hal itu iaitu mencuri dan merampok kisah dan hudud adalah undang-undang yang dinaskan oleh Allah di dalam Al-Quran Al-Karim dan dinaskan oleh Nabi SAW dengan izin daripada Allah SWT bila kita sebut hudud bermakna bukan hudud fah bukan hudud amnu bukan hudud Imam Syafi'i bukan hudud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini hudud Allah Taala Allah yang menentukan ini mesti faham dulu kalau ada orang sebut ini hudud fah itu dia tak faham apa dia hudud hudud bermakna sempadan Allah Allah yang menentukan kita tak boleh tentu tegahnya undang-undang hudud ni disebut dalam surah Al-Baqarah, dalam surah Al-Maidah dan surah An-Nur. Kisah dalam surah Al-Baqarah. Pelaksanaannya disebut dalam surah An-Nisa. Surah-surah ini ditegaskan permulaannya Al-Baqarah bismillahirrahmanirrahim alif lam mim zalikal kitabul la raiba fihi hudadil muttaqin Alif Lam Mim kitab ini Quran ini Allah yang mengatakan tidak syak lagi petunjuk kepada orang-orang yang bertakwa dalamnya ada hukum khisas itu bab lain al khisas ni Surah An-Nisa Ya ayuhan nasu ibudu rabbakum khalaqakum min nafsin wahidah wa manusia abdi kalah diri kamu kepada Tuhan kamu yang telah menciptakan kamu daripada diri yang satu itu Adam ini hawa, tegaknya pelaksanaan dia hudu yang berkait dengan mencuri, merompak disebut dalam surah Al-Ma'idah permulaannya Ya ayuhal ladhina amanu awfu bil'uqud wahai orang-orang yang beriman tunai kalah ikatan-ikatan janji kamu di antara ikatan janji itu ialah asyhadu an la ilaha illallah yang diucapkan oleh di orang Islam. Surah Ma'idah ni disebut dalam ni hukum mencuri dan mengampak Surah Nur disebut di dalamnya Surah Tuna Anzalnaha wa Faradnaha permulaan surah ni buka Quran. Surah yang kami turunkan dan kami perdukan, wajibkan. Apa yang ada dalam surah ini? Surah ini menyebut tentang hukuman terhadap penzina dan qazab menuduh berzina. Allah Ta'ala telah menetapkan Dengan tegas Kepada yang mencuri Dalam surah Maidah Dipotong tangan Lelaki ataupun perempuan Berzina muhsan Yang sudah kahwin Digejam Yang belum kahwin Disebat sebanyak 100 Sebatan Menuduh berzina 80 sebatan Minum arak disebut dalam hadis Nabi SAW Di antara 40 sebatan Sehingga 80 sebatan Murtad disebut di dalamnya Bagi orang Islam yang meninggalkan agama dengan mudah Ialah hukuman bunuh setelah diminta taubat Di mana ini merupakan undang-undang hudud yang tak ada pertenaikahan di kalangan ulama Memang undang-undang sangat menggerunkan tetapi Untuk melaksanakannya Perlu dilihat Dari segi Kehakimannya Dari segi pelaksanaan hukumannya Dari segi konsep Mendahulukan maaf Daripada menjatuhkan hukuman Ini tiga perkara yang besar Kehakimannya Islam mewajibkan seorang hakim yang beriman dan budiman Mesti seorang hakim yang beriman dan budiman Yang berakhlak dan tinggi marwahnya Kalau berakhlak saja marwah dia rendah Tak boleh jadi hakim Nak mencarakan ke sini Beriman dan budiman Berakhlak dan tinggi akhlak Mesti beriman Dia tahu dosa dan pahala Prinsip kehakimannya mencari jalan seberapa daya untuk dibebaskan Bila ada orang yang melakukan kesalahan hudud datang Dia mengaku Dia mengaku hendaklah dengan sihat supaya dia bertaubat Dia sebut oleh Nabi Muhammad SAW bahawa bertaubat lebih baik daripada menyuruh diri Bertaubat antara dia dengan Tuhan Di mana digalakkan sesuatu untuk bertaubat Bukan seorang diri dia hukum Itu kalau Pengakuan dengan ikhlas Tanpa paksaan Dengan sukarela Itu pun diminta bertaubat Ataupun dibuktikan dengan saksi Dalam zina mestilah Empat saksi yang adil Yang ada ni yang beriman dan beriman Yang beriman dan berakhlak Yang ada maruah Empat orang yang melihat serentak kalau tak cukup tuduhan tak ada empat saksi maka yang menuduh dikenakan qazaf iaitu 80 sebatan 80 sebatan dengan 80 tu gerunlah ha? bagaimana sebatan tak tahu lagi ini 80 sebatan tiga saja ataupun keterangannya bercanggah maka empat saksi kena sebat